Baik, kita nak ambil sikit tajwid pada hari ini. Sambungan daripada muka surat ke-213, kita nak ambil beberapa contoh ikhfa hakiki. Kita lihat di slide kita pada kali ini untuk segmen tajwid. Baik, ulang kaji praktikal hukum nun mati dan tanwin pada hukum iqlab. Maafkan saya, bukan ikhfa, pada hukum iqlab. Iaitu ayat hukum iqlab pada ayat yang ke-27 pada surah yang lain ini, sayyiatim bimithliha. Bila tanwin bertemu dengan ba, sama ada tanwin ataupun nun mati bertemu dengan huruf ba. Huruf iqlab ada satu saja, senang saja nak hafal. Tidak ada orang kata payahlah nak hafal. Huruf iqlab satu je, huruf ba. Maka bila tanwin ataupun nun mati bertemu dengan huruf ba, maka kita kena iqlabkan. Iqlab maksud apa? Ni ulang kaji ni. Penonton-penonton kita, iqlab maksud dia apa? Iqlab ni maksud dia tukar. Kolbon hati kita ni, kolbon kan. Sebab tu setengah panggil hukumnya bukan hukum iqlab, hukum qalb. Dan tu lebih tepatlah. Tapi dalam istilah tajwid banyak guna iqlab ataupun diduga disebut sebagai qalb. Sebab hati kita ni bertukar-tukar. Kadang jadi baik, kadang baik sikit, kadang jahat dan sebagainya, bertukar-tukar, berbolak-balik. Maka kena tukarkan suara nun mati ataupun tanwin tu kepada apa? Kepada huruf mim. Sebab itulah diletakkan tanda mim kecil di atas itu. Maka asal dia sayyiatin tanwin kan. Jadi sayyiatin bi, sayyiatin bimithliha, bacaan gitu. Contoh yang kedua pada ayat 36, dalam ayat yang kita baca sebentar tadi, ayat 36 surah Yunus ini, hujung ayat innallaha alimun bima yaf'alun. Panjangkan suara gunnah itu 2 harakat, kemudian alimun asalnya tanwin nun mati kan. Jadi tukar daripada alimun jadi alimum. Tutup mulutlah. Tutup mulut sekadar sentuh itu kerana dia berjumpa dengan huruf ba. Tukarkan nun tanwin tu kepada huruf mim dan panjangkan gunnah sekadar tempo bacaan kita. Kalau lambatlah sedikit gunnah tu, kalau cepat sedikit bacaan kita cepat sedikit. Iqlab ataupun qalb, masya-Allah ya.